lekra. Lerto. Inak do. Danetar. Fon impala. Ditu. Oh, boleh lah un lah. Okay. Ah, okay. Okay. Kembali kembali. Okay. Okay. Kinen lagi. Sedih lagi. Eh, kinen dengan tu dari. Ah, okay, baik dong. Ah, hari rumah. Sekal, ah. Mana mata di ni? Ah, Dave, mana Dave? Kita dah lalu jam berapa? Finisher kick and smisa kodtaare ready kudu adu mattum Bisa bantu mas, bantu masal, bantu masal, bantu boleh.
Thank you.
Thank you.
நீர் எடுத்து பவுன்ஸ் இது
எட்டுச்சா கதா ஆடி நாலு தாடி லீக்கே சார் தம்பி ஷோல்டர் வாய்ஸ்
Thank you.